Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada waktu dan saat ketika ini, bahkan kita berada pada malam Jumaat yang penuh barakah ini, kita warga penduduk desa Kencana amat beruntung kerana pada malam ini kita bersama-sama dengan Al-Fadhil yang mulia Ustaz Hamdani Omar, mantan Timbalan Mufti Negeri Sabah, beserta dengan ahli rombongan beliau. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kepada pengurus dan rancangan Pendas 445 Encik Abang Rahim Qadir, bersama dengan pegawai-pegawai Pendas, staf-staf Pendas yang ada, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita amat beruntung kerana dalam tempoh 2-3 hari ini kita sebenarnya didatangi oleh mereka-mereka yang begitu penting dalam institusi agama kita, yakni program Mufti bersama dengan masyarakat. Alhamdulillah tuan, jauh tuan, daripada Kota Kinabalu sampai ke tempat kita, sampai pula ke mana tu Ustaz? Dekat Tanjung Atiam, titik kan paling timur di negara Malaysia. Beruntung kita ni, kita mendapat penghargaan dan juga terpilih menjadi tempat yang diziarahi, tempat yang dilawati oleh mufti dan juga rombongan termasuk timbalan mufti kita. Jadi tuan-tuan dan puan Allah Subhanahu wa taala, saya mengucapkan terima kasih kepada timbalan mufti Ustaz Hamdani kerana sudi mengunjungi masjid kami yang tak seberapa ini. Tapi insya-Allah pada malam yang penuh berkah ini kita sama-sama bergembira. Kami dengan lapang dada, dengan perasaan sukacita menyambut kedatangan Al-Fadhil Ustaz Hamdani beserta dengan rombongan bersama-sama dengan kami pada malam ini. Jadi dengan tidak memanjangkan kalam, saya menyerahkanlah mikrofon ini pada Al-Fadhil Ustaz untuk memberikan sedikit tausiah dan juga ceramah kepada kita masyarakat penduduk kampung Desa Kencana pada malam ini. Dengan ini, Pihak Majlis menjemput dan mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna asdaqal kalami kitabullah wa khairul hadyi hadyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa qala fi lisan Musa alaihi salam, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saudara pengacara majlis, namaku tidak sempat. Saudara Amin dan seterusnya ahli jawatan kuasa masjid ini, pegawai yang berkali sidang hadirin, hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kita punya tausiah ini ringkas saja tadi. Saya biarpun saya sebenarnya mantan, bukan timbalan mufti, tidak timbalan mufti lagi, sudah pensiun tahun 2020. Jadi timbalan mufti akan datang, akan dilantik tidak lama lagi insya-Allah. Jadi tausiah saya memang biasa tidak lama saya punya kuliah antara maghrib dan isya, azan stop.
Kadang-kadang lebih sikit 5 minit, 10 minit saja. Ya sampai jam 8, jam 9. Penat duduk di situ. Kan kami duduk di situ sandar kopi sikit. Tuan duduk begitu tuh 15 menit mau tukar posisi. Dan kalau boleh ada yang sandar punya kursi yang ada di sini. Ada juga yang sudah pakai kan. Jadi alhamdulillah kami bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Saya sebagai setelah pencet jadi di Balam Mufti, saya masih diteruskan oleh saya bersama untuk bertugas sebagai ahli Majlis Fatwa Negeri Sabah. Jadi kami bermuzakarah di sini di resort itu, dan ini di antara program kami lah. Saya ke sini dan beberapa sahabat lagi, saya bersama Mufti ke masjid yang lain. Jadi ada 2-3 grup tadi. Saya di sini. Alhamdulillah saya bersyukur jumpa dengan tuan-tuan, saudara-saudara di bawah kalimah la ilaha illallah, saudara yang persaudaraan yang lebih ukuh daripada saudara darah daging sebenarnya. Saudara di bawah kalimah la ilaha illallah. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang beriman itu adalah bersaudara. Allah mempersaudarakan kita di bawah kalimat la ilaha illallah. Tiada siapa-siapa yang asing di sini. Saya saudara tuan-tuan saudara saya. Jadi pada malam ini bersempena dengan kita punya ada muzakarah, ada tausiah di sini, perhimpunan ramai jamaah datang pada malam ini. Saya nak pilih satu hadis yang berkenaan dengan khalaqah zikir, majlis-majlis zikir, majlis ilmu yang dipenuhi dengan rahmat, didatangi oleh para malaikat, dan di akhir majlis itu kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadisnya panjang. Jadi saya sempat dari insyaallah jam berapa? Isya 7:01 menit. Azan saya kita stop. Jadi saya bacakan dia punya hadis dulu sebagai menghormati matan hadis ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi malaikatun sayyahina fil ard fadlan an kutabin nas fa idza wajadu aqwaman yadhkuruna Allah tanadaw alummu ila بغيتكم فيجيئون فيحفون بهم إلى السماء الدنيا فيقول الله أي شيء تركتم عبادي يصنعون فيقول تركناهم يحمدونك ويمجدونك ويذكرونك قال فيقول هل رأوني فيقولون لا قال فيقول كيف لو رأوني قال فيقولون لو رأوك لكانوا أشد تحميدا وأشد تمجيدا وأشد لك ذكرا قال فيقول وأي شيء يطلبون قال فيقولون يطلبون الجنة قال فيقول فهل رأوها قال فيقولون لا قال فيقول كيف لو رأوها قال فيقولون لو رأوها لكانوا أشد لها طلبا وأشد عليها حرصا قال فيقول فمن أي شيء يتعوذون قالوا يتعوذون من النار قال فيقول فهل رأوها فيقولون لا فيقول فكيف لو رأوها فيقولون لو رأوها لكانوا أشد منها هربا وأشد منها خوفا وأشد منها تعوذا قال فيقول فإني أشهدكم أني قد غفرت له فيقولون إن فيهم فلانا خطاء لم يردهم إنما جاءهم بحاجة فيقول هم قوم لا يشقى لهم كنيس
Ini cerita orang-orang yang berzikir dan berkumpul karena Allah Subhanahu wa taala. Dalam uraian para ulama termasuklah majlis ilmu yang kita hadiri ini. Kalau tuan-tuan sudah pernah ada satu ustaz pernah menguraikan hadis ini sebagai satu contohnya. Okay. Nabi SAW bersabda, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah daripada Abi Sa'id Al-Khudri. Sesungguhnya Allah memiliki malaikat yang meraung, berpusing, melawat di seluruh muka bumi ini. Fadlan an muktabin nas, selain daripada malaikat-malaikat yang menulis amalan manusia. Malaikat kiri apa? Malaikat kiri, malaikat kanan, Raqib. Sini Atid. Yang menulis ni ada, memang sudah ada, sentiasa ada bersama-sama kita. Okay. Tapi ada malaikat yang tugasnya dia raun di muka bumi dan mereka mencari orang-orang yang berzikir kepada Allah. Kumpulan-kumpulan yang berzikir kepada Allah. Tadi kita sudah lepas sembahyang, kita ada zikir kan? Ada istighfar, astagfirullah, astagfirullah, sampai kita berdoa. Itu termasuk di dalam istilah berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan ini juga termasuk. Apabila malaikat yang meraung bumi itu melihat ada kumpulan yang berzikir kepada Allah, mereka pun panggil. Siapa yang nampak, mereka panggil kawan-kawannya. Mari sini. Ada sudah orang berzikir sini. Masuk kita. Masuklah mereka bersama-sama dalam kalangan orang yang berzikir. Bermakna tadi sudah ada malaikat bersama-sama kita dan sekarang pun malaikat ada bersama-sama kita. Lebih banyak bilangan mereka itu daripada bilangan kita yang ada sekarang ni. Kan? Kita berapa saf saja. Kan? Malaikat itu lebih banyak. Lebih ramai. Ramai ke banyak? Malaikat. Banyak. Lebih ramai. Mereka meliputi semua majlis itu sehingga ke langit dunia. Malaikat itu akan meliputi kita sehingga ke langit dunia. Allah pun bertanya kepada malaikat itu setelah majlis kita selesai. Majlis tadi selesai. Majlis zikir selepas sembahyang selesai. Malaikat itu naik. Allah tanya. Ini nanti selesai, malaikat akan naik ke langit dan Allah akan bertanya. Dia punya dialog akan kita baca. Tapi minum dulu. Ini saya punya kelemahan. Kalau ceramah mau satu botol air, sekejap minum, tidak tahan. Allah Subhanahu wa taala bertanya. Sebenarnya Allah bertanya bukan Allah tidak tahu, Allah tahu. Ya, Allah tahu, Allah Maha tahu akan apa yang kita buat. Bertanya itu bukan kerana Allah tidak tahu. Allah mau malaikat itu menjawab. Amin. Allah Subhanahu wa taala bertanya, apakah keadaan hamba-hambaku ketika kamu tinggalkan mereka di bumi? Naik ke langit. Malaikat itu menjawab, mereka kami tinggalkan dalam keadaan mereka memujimu, mereka memuliakanmu, dan mereka berzikir kepadamu, mengingatmu, berzikir. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, astagfirullah, astagfirullah, berzikir. Allah pun bertanya lagi, okey, mereka itu berzikir, adakah mereka itu melihat aku? Mereka menjawab, mereka tidak melihat kau. Mereka cuma yakin saja kau ada. Yakin dengan iman yang mereka ada, mereka yakin.
Mereka sembah engkau. Aku sembahyang karena Allah. Astagfirullah, aku minta ampun kepadamu ya Allah. Tak pernah pun kita lihat Allah. Tak pernah pun kita. Cuma kita yakin Allah ada dan mendengar kita punya permohonan ampun. Keyakinan kita ada. Malaikat kata mereka tidak melihat engkau ya Allah. Allah tanya lagi balik. Agak-agaklah. Macam mana kalau mereka melihat aku? Agak-agak kalau kita nampak Allah macam mana? Fayaqulun, malaikat itu jawab. Malaikat menjawab, "Law ra'auka lakanu ashadda tahmida." Kalaulah mereka melihat engkau, tentulah mereka akan tidak bekerja lain lagi. Memujimu saja, bertahmid, memujamu sentiasa. Tidak mau lagi begitu pun. Tiada lagi. Terus ingat, mati saya terus kalau kita melihat Allah. Lebih banyaklah zikir mereka kalau mereka melihat engkau ya Allah. Maka Allah tanya lagi, apa yang mereka kehendaki berzikir dengan aku ini, mengingat aku, minta ampun, apa semua itu. Mereka sembahyang, mereka mau apa? Mereka menjawab, yatlubuna al-jannah. Mereka mengharap surgamu ya Allah. Kita tahu kan Allah sudah sediakan surga untuk kita. Belum azan lagi kita sudah sedia wudu. Ya Allah, masukkan aku dalam surga. Kan? Ya Allah, aku mau jadi ahli surga ya Allah. Aku mau jadi ahli surga ya Allah. Itu yang kita harapkan kan? Kita bersembahyang, kita berzikir kepada Allah, kita memuji Allah, kita membesarkan Allah. Semua itu karena mengharapkan syurga Allah Subhanahu wa taala. Fayaqul, Allah tanya lagi, adakah mereka melihat syurga? Siapa pernah lihat syurga? Syurga itu disifatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, a'adda Allahu lil muttaqin ma la aynun ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Syurga yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa itu ialah yang tak pernah dilihat oleh mata, cantiknya, nikmatnya. Nikmat pemandangan itu pun cantik juga. Dan kalau kita pergi pantai, lain, tidak sama. Kalau kita pergi hutan, lain, tidak sama kan. Kalau kita nampak wajah bodoh, lain. Mata itu ada, penglihatan itu ada nikmat. Kita akan sengsara kalau kita melihat sesuatu yang bodoh. Kita akan nikmat kalau kita melihat suatu pemandangan yang cantik. Jadi syurga seperti disebutkan oleh Nabi yang tidak pernah dilihat oleh mata. Wala udhunun sami'at, dan tidak pernah didengar oleh telinga. Apa yang kita suka, dengar musik apa semua, tenang rasanya. Kita dengar bacaan Al-Quran, tenang rasanya. Tak pernah didengar bunyi-bunyi yang di dalam surga, tak pernah didengar oleh telinga. Nikmatnya, semua nikmat. Wala khatara ala qalbi bashar, dan tidak pernah terbayang di dalam hati manusia. Apa yang kita bayangkan tentang syurga, nikmat syurga itu bukan syurga. Syurga lebih daripada itu nikmatnya. Ada ulama mensifatkan syurga itu, nikmat syurga itu dia bukan mendatar, statik, tidak, dia dinamik. Apa maksud dinamik? Contoh yang paling ringkas, kalau kita minum kopi, katakanlah ada kopi di syurga. Minum kopi hari ini, lepas itu besok kita minum kopi lagi. Kita minum kopi yang sama, kita tidak akan pernah kata kopi semalam itu sedap lagi. Pasti kita akan kata, ini lebih sedap daripada semalam. Besok kita minum kopi yang sama lagi, lebih sedap lagi, lebih sedap. Tak pernah tiada penghujungnya kenikmatan yang itu. Baru contoh minuman. Apa saja nikmat yang kita nikmati hari ini di surga, besok nikmatnya itu bertambah.
yang mana kita tidak akan kata sama juga macam semalam sedapnya, sama juga macam semalam cantiknya, sama juga macam semalam indahnya. Tak. Nikmat syurga dinamik meningkat. Itu sifat yang disifatkan oleh para ulama. Maka seterusnya Allah Subhanahu wa taala bertanya, adakah mereka melihat syurga? Mereka menjawab, la, tidak. Mereka tidak pernah pun melihat syurga, tapi yakin ada syurga. Baca ayat Quran yang mensifatkan tentang syurga, kita yakin ada syurga. Baca hadis Nabi yang mensifatkan tentang syurga, kita yakin ada syurga. Dan kita teringin mau masuk, rindu dengan syurga. Dan nah Allah Subhanahu wa taala terus bertanya, bagaimana kalau mereka melihat itu syurga? Ya. Kaifa law ra'awha? Allah bertanya, bagaimana sekiranya kalau mereka melihat itu syurga? Qalu, mereka menjawab, sekiranya mereka melihatnya, tentulah mereka akan berusaha lebih banyak untuk menuju ke syurga. Sebab untuk masuk ke dalam syurga itu sekarang, persediaannya sekarang, bukan sudah masuk kubur. Persediaan mau masuk syurga, persediaan mau kasih luas kubur, kasih terang kubur, bukan sudah mati. Sekarang sewaktu kita hidup, macam mana mau masuk syurga, macam mana mau kasih luas kubur, macam mana mau menjadikan kubur itu raudatan min riyadil jannah sebagai teman-teman syurga. Sekarang kita kontrak diri kita sendiri, tak payah cari kontraktor lain untuk kasih cantik syurga kita sendiri. Disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala amalan-amalan yang macam mana kita layak untuk masuk syurga, macam mana kita mau luas kubur kita, baca surah Tabarak tiap hari, surah Al-Mulk, kan? Ada yang sudah amal di beberapa masjid lepas Isya yang baca surah Al-Mulk. Itu supaya malaikat tidak bertanya banyak kepada kita dalam kubur. Baca Al-Quran banyak dalam kubur, luas kubur. Ya? Kalau mereka tahu melihat itu syurga, tentulah mereka akan berhabis. Ya, kalau mereka nampak itu syurga. Sama juga, silap-silap dari sudah mau pergi kebun, motor dah sudah dipikir sudah, motor-motor besar, rumah besar tiada pikir sudah mau kasihan. Sibuk sudah dengan mau dapat syurga itu. Sebab bila kita akan dapat, kita nampak itu syurga ini, kalau kau buat amalan ini, kau akan dapat ini. Kalau buat amalan ini, kau akan dapat ini. Buat amalan ini, kau akan dapat ini. Jadi macam mana kita mau sibuk dengan urus dunia kita? Tiada. Siap-siap dah sempat makan. Okey. Kalau macam mana kalau mereka melihatnya, tentulah mereka akan mengharap akan syurga itu, mencari akan syurga itu sekuat-kuatnya, berhabis berusaha mencari syurga. Nah, kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi dan menceritakan lagi hadis ini, maka Allah bertanya lagi, "Famin ayyi syai'in yata'awwadun?" Daripada apa mereka berlindung? Mereka mau berlindung daripada apa? Malaikat menjawab, yata'awwaduna minan nar. Diorang berzikir itu mau dapat syurga dan mau selamat daripada api neraka. Itu kita punya target sekarang. Dia ayat Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, selamatkanlah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Wajib hukumnya kita menyelamatkan diri daripada api neraka. Kerjanya di dunia, mau selamat, ada amal di dunia, mau selamat api daripada api neraka. Mereka berlindung daripada neraka. Mereka tidak mau mengharap supaya tidak dimasukkan ke dalam neraka. Biarpun terkena wabnya,
Biarpun tak kena asapnya, kita tak mau. Orang beriman, orang bertakwa tak mau singgah biarpun satu saat ke dalam neraka. Kita, orang yang beriman ni mau terus masuk syurga. Dia ada singgah lagi. Qala fa yaqulu hal rabbuha, tanya lagi. Apa macam kalau mereka nampak itu neraka? Allah dapat memperlihatkan. Kita akan diperlihatkan syurga. Bila? Neraka. Bila kita akan diperlihatkan? Sewaktu har-har nazah mati. Fabasaruka yawma hadid. Orang yang mati itu diperlihatkan sudah. Dia punya dosa dan neraka yang akan dia nampak. Syurga. Kalau dia mau masuk syurga, nah itu sudah tepat. Itu yang ada yang senyum, ada yang berlompat sana sini takut, kan? Dia diperlihatkan. Penglihatan kamu pada waktu itu hadid tajam. Kamu dapat disingkap sudah tasyabbu, diperlihatkan sudah syurga dan neraka. Pahala dan dosa sudah diperlihatkan. Allah Subhanahu wa taala tanya lagi, bagaimana sekiranya kalau mereka melihat itu syurga, itu neraka? Mereka menjawab, ini mereka jawab, law ra'awha lakanu ashadda minha harama wa ashadda minha khawfa wa ashadda minha ta'awuda. Tentulah kalau mereka melihat itu neraka, tentulah mereka takut. Tentulah mereka akan lari daripada neraka itu. Tentulah mereka akan beramal supaya cepat masuk surga, supaya selamat daripada api neraka, supaya mereka sentiasa berlindung dengan Allah daripada dimasukkan ke dalam neraka. Kalau mereka melihat. Sekarang ini kita tidak melihat, ikut keyakinan saja. Orang yang yakin dia akan cari surga. Orang yang yakin dia akan minta supaya selamat daripada api neraka. Orang yang yakin dia ingat Allah, dia memohon kepada Allah, dia ada Allah kalau ada masalah. Orang yang yakin, yang tak yakin mana-mana saja, kan? Itu surga dia cerita. Dunia sekarang kita mau dapat, kan? Neraka itu dia cerita. Kita ini dulu, dunia dulu, urus dulu duniamu. Kamu makan, kamu apa, kan? Kamu kasih kaya, kamu kasih besar rumahmu, ceritamu kamu kasih besar. Itu dia cerita. Lepas mati itu dia cerita. Nah, sebab tiada keyakinan atau keyakinannya kurang. Kalau mereka melihat itu neraka, tentulah mereka akan lari. Fa'ul, Allah tanya lagi. Allah terus nyatakan, 3 perkara saya ditanya. Bagaimana kalau mereka melihat Allah? Bagaimana kalau mereka melihat syurga? Bagaimana kalau mereka melihat neraka? Sudah dijawab oleh para malaikat. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku bersaksi dengan kamu. Inni ushidukum qad ghafartu lahum. Aku bersaksi dengan kamu, aku telah ampunkan dosa mereka semua. Ini kita ni selesai ini, Allah bersaksi dengan para malaikat bahwa Allah mengampunkan dosa kita semua. Itu dahsyatnya amal ni, amal ibadah ni. Ini zikrullah, majlis ilmu ni termasuk dalam majlis zikrullah yang dicari oleh malaikat yang meraung bumi. Okey, Allah sudah ampunkan dosa mereka. Mudah saja, hadir, ikut majlis zikir. Tiada kira berapa minit itu majlis zikir. Kira-kira 10 minit majlis zikir juga. Tadi kita zikir tadi itu tidak lama, ringkas saja, kan? Allah tidak tentukan zikir majlis zikir itu mesti mau 1 jam, 2 jam. Majlis ilmu mesti mau 2 jam. Baru dia pun kan tiada. Di sini ada
yang membaca ta'lim, baca fadail amal, ada selalu dia kalau baca satu hadis, 3 minit, 5 minit sudah. Wal asri, tasbih kafarah, itu pun dikira. Akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan miss majlis zikir yang dianjurkan oleh ulama-ulama asy-Syafi'i kita. Selepas sembahyang kita berzikir. Ada orang yang kata, oh itu tidak pernah dibuat oleh Nabi. Kita buat saja. Dan semestinya tidak dibuat oleh Nabi itu tidak boleh. Kita boleh buat sebab Nabi anjurkan. Siapa yang menyebut Nabi ada sunnahnya. Nabi setelah sembahyang Nabi beristighfar 3 kali. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nabi menyebut Allahumma antas salam. Nabi menyebut Allahumma ajirna minan nar. Itu yang diamalkan, yang kita amalkan. Nabi membaca ayat kursi. Siapa yang membaca ayat kursi selepas sembahyang? Apa? Tiada yang menghalang dia untuk masuk syurga. Orang yang mengamalkan ayat kursi setiap selepas sembahyang fardu 5 waktu, 5 kali sehari. Lepas subuh ayat kursi, lepas zuhur ayat kursi, asar ayat kursi, lepas maghrib ayat kursi, lepas isya ayat kursi, 5 kali sehari. Tidak ada orang yang mengamalkan 5 kali sehari membaca ayat kursi setiap selepas sembahyang fardu, tidak ada yang menghalang dia untuk masuk syurga kecuali kematian. Mati saja, karena kita belum mati saja. Oleh karena kita masih hidup, tidaklah kita dapat masuk syurga. Kita mati, syurga. Syurga yang dimaksudkan itu ialah apa? Nikmat dalam kematian, nikmat dalam kubur, nikmat. Bukan syurga yang selepas meniti tijan siato. Syurga gitu. Bau-bau syurga sudah dalam kubur setiap hari dihembuskan dalam kubur kita. Raudatan min riyadil jannah dalam kubur kita. Hamparan yang harum dalam kubur. Itulah maksudnya. Tidak ada yang menghalang orang itu masuk ke syurga kecuali kematian. Tunggu matinya. Amalkanlah. Jadi jangan ikut yang lepas sembahyang sibuk mengurus dunia, jauh. Assalamualaikum, assalamualaikum, imam baru astagfirullahalazim. Dia pun sudah bolehlah imam ini panjang lebih imam ini. Kan? Dia pergi sana sibuk dengan urusan dunianya. Rugi. Stay saja. Sekadar berapa minit. Kalau beri imam janganlah terlalu panjang sangat. Waktu terguna sekali, waktu zuhur, orang sibuk, orang kelaparan, apa semua. Tengok keadaan. Imam kena capek. Jadi zikir selepas sembahyang itu masuk juga. Masuk dalam orang yang akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kita sebut subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Satu subhanallah ada dalam hadis Nabi kan? Satu subhanallah ini sudah biasa baca ni. Akan ditanamkan oleh Allah satu pohon di syurga. Satu kali kita sebut subhanallah, berpalang subhanallah. Subhanallah. Satu saat kita sebut subhanallah, satu pohon di syurga. Alhamdulillah tamla'ul mizan. Alhamdulillah yang kita sebut itu sekali ini memenuhi mizan timbangan amal kita. Jangan ditinggalkan. Yang kita dengan yakini Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan ikut yang suka kata ini dan ini bukan Nabi. Nabi tidak pernah buat pun berjemaah berzikir ramai-ramai ini. Nabi tidak pernah buat pun baca Yasin dan malam Jumat. Ini masih ada baca Yasin malam Jumat, masih ada terus. Hadis tentang membaca Yasin itu siapa yang membaca Yasin pada malam, siapa yang membaca Yasin pada waktu malam, dia akan asbaha maghfuran, dia akan diampunkan di pagi hari.
Biarpun Nabi tidak tentukan malam Jumat, tetapi ulama kita yang menganjurkan baca Yasin setiap malam Jumat itu, sebab dia memilih malam Jumat adalah malam yang penuh dengan berkat. Jumat bermula pada maghrib tadi, kan? Sampai asar besok. Tenggelam matahari besok asar, habis Jumat. Jadi bermula malam ini, sekarang. Ini kira Jumat sudah. Jadi baca Yasin kan, memang ada surah Al-Kahfi, memang ada hadisnya. Siapa yang baca surah Al-Kahfi malam Jumat, tetapi bukan wajib pun. Oleh kerana surah Al-Kahfi panjang, jadi ulama kita yang dulu dianjurkan Yasin. Sederhana. 7 minit, 8 menit, 10 menit. Kalau Al-Kahfi kita baca Sangsara. 40 minit itu yang lambat. Yang laju 25 menit. Yang laju silap-silap berhamburan di bacaan. Kan? Kalau kita tidak baca surah Al-Kahfi, berdosa kan? Tidak. Dia pun ada hadis yang menganjurkan baca Yasin, baca Al-Kahfi, fadilatnya ini akan dapat cahaya-cahaya. Itu fadilat, bermakna sunat saja. Ada orang yang dia kata baca surah Al-Kahfi malam Jumat. Akhirnya baca surah Al-Kahfi tiada yang sanggup. Akhirnya tiada baca apa-apa. Yasin pun tidak, Al-Kahfi pun tidak, kosong daripada amalan. Rugi. Kan? Jadi apa saja kita amalkan malam Jumat akan penuh dengan keberkatan. Jadi ulama yang memilih malam Jumat dulu yang kita dulu yang diajarkan dulu, malam Jumat baca Yasin itu, dia sudah tahu sebenarnya, dia sudah tahu macam mana bebanan umat kalau dia tahu, dia bukan tidak tahu itu surah Al-Kahfi itu sunat dibaca malam Jumat, dia tahu. Dia lebih tahu daripada kita. Tapi dia tidak anjur untuk baca surah itu, dia pilih surah Yasin yang sederhana. Akhirnya orang kita banyak yang ingat Yasin. Kan sekarang di mana-mana bila-bila surah Yasin, jangan tinggalkan, teruskan saja. Ada juga fadilatnya dan hadis yang mengatakan siapa yang membaca Yasin besok nanti dia akan diampunkan itu, dia tidak pilih pun hari berapa. Kalau kita mau pilih hari Jumat, kita tentukan hari Jumat, bukan bid'ah pun, tiada bid'ah. Kita memang pilih hari Jumat. Sempena hari Jumat kita baca Yasin. Surah Al-Kahfi banyak orang dah hafal, banyak orang dah pandai baca. Kita baca Yasin. Teruskan. Sunnah ini. Di akhir majlis ilmu, di akhir majlis zikir akan diampunkan dosa orang yang hadir pada majlis. Ada satu lagi berita gembira yang Allah sampaikan, Rasulullah sampaikan. Malaikat tahu ada di kalangan yang hadir pada majlis zikir itu, dia bukan mau berzikir pun. Dia orang yang banyak dosa, tapi dia datang ke majlis zikir itu, dia mau jumpa imam, dia mau jumpa siapa, ahli jaga kuasa masjid, ada urusan dunianya. Jadi dia tunggulah di dalam masjid. Macam ini kan, mungkin ada yang saya tidak tuduhan, mungkin ada yang datang sini bukan karena mau dengan ceramah pun. Dia mau datang mau jumpa siapa-siapa di sini, kawan-kawannya, dia jumpa di mana. Tapi hati dia tu tidak berapa mau ingat mau dengar ceramah. Fayaqulun, malaikat kata, ada di kalangan orang yang hadir itu orang yang banyak dosa dan dia bukan datang untuk majlis ilmu, dia bukan datang untuk majlis zikir. Dia datang apa? Kena hajat. Ada hajat. Dia mau jumpa siapa, dia mau jumpa siapa. Apa firman Allah? Fayaqul hum al-qawmu la yashfa lahum jalis. Mereka itu, orang yang ahli zikir tadi, adalah kaum yang tidak akan celaka, tidak akan rugi. Orang yang duduk bersama-sama mereka. Siapa saja yang duduk bersama-sama kita di sini, sama ada dia niat mau dapat ilmu, sama ada dia ada hajat yang lain, tetap juga Allah akan ampunkan. Subhanallah. Syafaat daripada ahli zikir. Dia ada keinginan pun dia mau dengar ceramah.
Itu diadukan oleh malaikat kepada Allah. Ada orang begitu sifatnya. Tak mau dengan kiamat, tetapi dia mau datang. Begitu-begitu saja dia mau ada hajat, ada orang mau dijumpa. Kata Allah, dia tetap juga diampunkan dosanya. Bayangkan, dia tetap diampunkan dosanya. Sebab kaum yang ada di majlis zikir itu tidak akan celaka orang yang hadir bersama-sama mereka. Siapa yang hadir bersama-sama ahli zikir tidak akan celaka, tetap akan diampunkan. Subhanallah, rahmat Allah Tuhan dahsyat. Dan apa lagi yang datang memang ada niat. Kan? Nah, jadi ngam juga bismillah. Dan kita pun sudah masuk waktu. Jadi insyaallah mudah-mudahan apa yang saya sampaikan seringkas ini dapat kita ambil iktibar, dapat kita amalkan, insyaallah dapat jadi ganjaran kepada kita semua. Dan saya pun sudah hilang. Pertemuan ini saya bahagia, senang hati jumpa dengan tuan-tuan. Mudah-mudahan panjang umur, ada lagi masa kita jumpa lagi insyaallah. Aku qauli hada wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa la tu'akhidna bil a'dha'i wal jara'im ya karim. Wa akhiru da'wana wa da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum Inna minkum taqabbal ya karim. Demikianlah tadi sedikit tausiah yang disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi dapat memberikan perangsang buat kita semua ahli jemaah sekalian. Seperti yang kita sedia maklum, masjid kita hidup dengan majlis zikir, hidup dengan majlis bacaan Yasin, majlis ilmu. Alhamdulillah. Jadi kita berharap kepada penduduk-penduduk kampung kita, apabila imam berdiri, sama-sama kita duduk berdiri, kan? Kerana banyak fadilah seperti mana yang diterangkan oleh Al-Fadhil Ustaz tadi. Jadi mudah-mudahan dengan persiapan kita di dunia ini, kita mendapat kelebihan di hari akhirat. Jadi insyaAllah Al-Fadhil Ustaz, saya rasa bukanlah hari terakhir ataupun buat terakhir bersama-sama dengan kami. InsyaAllah mudah-mudahan ada masa dapat peluangkan lagi dengan rombongan untuk bersama-sama dengan kami, menjenguk kami. Seolah-olah baru pertama kali dengar apa yang disampaikan oleh Ustaz. Walaupun dah pernah mendengar, tapi seolah-olah bila orang yang berilmu yang menyampaikan kepada kita, Masya Allah, tabarakallah, dia punya zuk lain dan auranya itu lain. Jadi jangan kita persia-siakan. Para Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat, tetapi Rasulullah meninggalkan pewaris-pewaris. Siapa ni pewaris-pewaris ni? Para ulama. Maka kita berdampingan dengan para ulama. Jangan kita jauh daripada ulama. Mudah-mudahan jika kita dibangkitkan daripada masyarakat, kita berada di belakang-belakang mereka yang insya-Allah dapat juga syafaat daripada para ulama dan juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi rasanya tidak comel, tidak moleklah sekiranya tetamu datang kita tidak memberikan apa-apa. Jadi dengan ini pihak Masjid Al-Ubudiyah Desa Kencana mempersilakan tuan pengurus kita Cik Ibrahim untuk memberikan sedikit cenderamata kepada penceramah mantan timbalan mufti kita pada malam ini. Dipersilakan. Dengan penyampaian terakhir tadi maka berakhirlah program kita pada malam ini. Kita sampaikan. Ada. Kami bagi pihak pejabat bukti menyampaikan ini cenderung. InsyaAllah jikalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam hati. Kalau ada silap dan salah, jangan simpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, Tuan Timbalan Mufti
jangan lupa berjumpa dengan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.